Okey, Mak Yu punya baju dah terkena. Alamak. Macam mana? Macam mana nak buat ni? Baju dah kena kari ni, Pak Yim. Baju dah kena kari. Kita terus spray. Spray dekat? Oh, tempat yang kena kari, yang ada minyak. Kita spray dia. Ya, biar. Kan? Bermakna minyak dia hilang. Kesan-kesan kari tadi semua hilang dengan mudah, cepat dan bersih. Dan hitam. Mudah saja. Semudah A, B, C. Maksudnya kita spray, lepas tu lap. Semula-mula kita pergi lap dulu tempat kotoran tu. Dan kita spray. Okey, spray. Kita tengok juga jenis kain dia kan. Okey, banyak mana nak spray. Tapi macam ni kain nylon, nipis. Mana mudah sajalah kita spray dekat situ. Dia akan... Tu ambil kain, ambil tisu tadi kita lap. Terus nampak bersih macam asal balik. Tiada apa-apa kesan. So Pak Yin nak cakap apa-apa ke? Lagi. Pak Yin nak cakap apa-apa? Majulah dengan spray ni. Yang pastinya dapat clear. Dapat bersih. Mudah, murah. Murah. Hubungi saya segera. RM8.80.